Tuan-tuan, salih Allah saya Muhammad. Jadi dalam tempoh kita duduk melalui fasa ni, fasa uh, wabak ni tuan-tuan, pandemik ni. Ada yang mula mengaitkan tentang isu-isu akhir zaman. Di antaranya dia kata, di antaranya dikatakan bahawa tengok apabila masjid sudah tak ada orang. Masjid dah tak boleh nak masuk dah. Uh, salih Allah saya Kita dah tak boleh nak masuk ke masjid lagi. Nah. Kemudian Allah SWT Al diceritakan juga, tengok majlis haram pun dah tak boleh nak masuk. Tengok, Haji pun tak boleh nak buat. Tentuan, Salih Al-Asli Hari itu ada buat press statement daripada pihak berkuasa uh, apa ni, Tanah Suci Haram. Dia menyebutkan tentang uh, haji. Dia tak sebut kata haji, tak ada. Dia sebut, uh, Salih al Muhammad. Mereka belum membincangkan lagi tentang bagaimana keadaan yang uh, haji pada tahun ini. Cuma, dia minta supaya orang tak perlulah buat persediaan, tak perlulah buat booking hotel, berbual semua-semua lagi sebab benda ni masih belum jelas, belum pasti oh dia ada buat caption dah apa, haji tak ada tahun ni, dah sebab mata rata salih ala sebab. jadi tuan-tuan sampai ada mengaitkan apa, oh tak ada haji dah tak ada haji tahun ni, inilah tanda besar kiamat, inilah tanda yang akan berlakunya kiamat sebagainya, tuan-tuan subhanallah kalau kita cek balik Allahumma salli ala si Muhammad, kalau kita cek balik, kita tengok sejarah masjid haram, hakikatnya tuan-tuan, dah 40 kali dah Masjid Haram tu ditutup. Masjid Haram ni, Masjidil Haram dah ditutup selama sebanyak 40 kali. Bermula daripada tahun 865 sehingga tahun 98, 1987 akibat daripada berbagai uh, isu. isu. Berbagai sebab peperangan lah, kebakaran lah, wabak, -wabak penyakit lah. Uh, proses pem pembaik, pulih lah demikian yang berlaku artinya ini bukan kali pertama maka Salih al Wasallam Muhammad sebaiknya kita serahkan kebijaksanaan ini kepada uh, pemerintah uh, yang menguruskan majlis haram pada kita sini untuk uh, nak nak apa nak nak menyelesaikan isu wabak ni. Tentulah ni tempat perhimpunan manusia. Jangan sampai nanti disebabkan kita nak nak juga tu akhirnya tempat itulah akhirnya mencetuskan wabak dan orang akan menyalahkan Islam. Tengok orang Islam ni sampai tak ni. Tengok orang Islam ni. Tuan-tuan, bila disuruh tutup masjid sebagainya tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kisah-kisah penutupan masjid boleh dibaca dalam kitab-kitab. Berlaku salli ala sayyidina Muhammad di Cordova, berlaku di uh, pada zaman uh, ketika imam, im, imam Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu an. Cerita tentang kisah-kisah penutupan masjid yang telah berlaku sebelum daripada ni. Tuan-tuan, sebab dan ini merupakan salah satu daripada ajaran dalam agama untuk menghentikan wabak. Nabi SAW menyebutkan tentang kalau ada wabak jangan masuk orang dalam tu, jangan keluar selia Orang yang sakit jangan pi kepada orang yang sihat sebagainya. Ada benda-benda yang berlaku yang yang dia panggil uh, ajaran bagi Nabi SAW yang perlu kita ikut. Maka kita ikut saja. Dan dia mudah-mudahan dia akan menjadi contoh yang terbaik kepada orang-orang yang belum Islam. Tengok macam mana orang Islam menguruskan apabila berlakunya satu-satu wabak. Tuan-tuan yang dirahmati oleh sekalian, Salih al wasallam Muhammad. Nah, dalam kisah, berapa kisah Salih al wasallam Muhammad pernah mencatatkan wabak ta'un. Nah, sejarah pernah mencatatkan satu wabak ta'un yang berlaku di Tanah Suci pada tahun 1814. Yang mengorbankan, tuan-tuan, 8,000 jemaah haji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Begitu juga pada tahun 1831, 3/4. 3/4 daripada jemaah haji pada tahun berkenaan terkorban disebabkan wabak yang dipercayai datang daripada negara India pada kisah tersebut. Jadi subhanallah salih samad. Jadi benda tu pernah berlaku dah dulu. Nah tahun 1814, tahun 1831, tuan-tuan padahal waktu tu jumlah jemaah belum sampai lagi macam mana jemaah sekarang ni yang boleh mencecah sehingga 4 juta orang tuan-tuan. Preparation dia pun buat sampai ke tahap boleh uh, menampung sejumlah 4 juta jemaah haji. Dia pun punya target Tuan-tuan, kalau 4 juta, kalau dulu tuan-tuan mungkin sejuta, kalau dulu mungkin 800 ribu tahun 18-14 ni tuan-tuan mungkin berapa puluh ribu saja yang yang pi haji. Itu pun tuan-tuan 8 ribu jemaah haji kena. Maka daripada pendah yang pernah berlaku ni, mereka buat apa? Mereka buat precaution. Ni jumlah yang nak main ni lagi besar. Maka subhanallah salih Alaihi si Muhammad, mereka ambil keputusan untuk berlebih berhati-hati salih Alaihi si Muhammad. Nah. Jadi tuan-tuan, kesannya mereka mengambil satu keputusan besar untuk menutup majlis haram daripada kehadiran jemaah haji untuk melaksanakan ibadah berkenaan pada 1850, 1865, 1883 apabila berlakunya wabak penyakit. Namalah, pada tahun 1837, uh, sekali lagi, wabak penyakit berlaku sehingga menyebabkan ibadah haji untuk 3 tahun berikutnya tidak diadakan. Tahun 1837, bila berlaku wabak ni Tahun 1838 1839 1840 Tahun 3 tahun ini Tak ada Ibadat haji Tuan-tuan Jadi subhanallah uh, Tahun 1864 Pernah berlaku Seribu orang penziarah Al-Haramain terkorban dalam sehari Kerana wabak penyakit yang sangat berbahaya Sehingga menyebabkan Ibadat haji dikecualikan Pada tahun berikutnya Iaitu 1865 Tuan-tuan jadi kita nak clearkan dekat sini yang subhanallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad kalau pun berlaku tidak ada haji pada tahun ni sebenarnya benda ni pernah pun berlaku dulu di Masjidil Haram. Kan sallallahu alaihi wasallam pernah pun berlaku. Jadi janganlah kita sampai nak mencetuskan uh, kerisauan kita risau sebagainya sallallahu alaihi wasallam. Sebab benda ni dah dah pernah berlaku dah dan ini merupakan salah satu daripada masalah Salah satu daripada ikhtiar yang dibuat oleh pihak yang berwajib Untuk mengelakkan berlakunya penularan wabak Kalau kita duduk kat sini, tuan-tuan boleh bayang tak? Kita pusing-pusing, dibuat PKP kita pusing kat sini je Tuan-tuan, kalau dekat masjid haram nu, seluruh dunia akan pergi Dan semua orang akan buat balik Dan apa yang akan jadi? Orang akan kata, tengok orang Islam yang menjadi pencetus kepada penyebaran wabak Ini fitnah balik kepada Islam Maka tuan-tuan, saling alasan Muhammad Kita tugas kita ialah apa? Ialah untuk taat kepada perintah taat kepada orang yang menguruskan mudah-mudahan dia menjadi satu kebaikan insyaallah